untuk mengutamakan agenda keterangkuman. Selaras dengan wawasan kemakmuran bersama 2030, agenda keterangkuman menjadi keutamaan ke arah pembangunan yang holistik. Kerajaan akan meneruskan usaha untuk menyokong pembangunan Bumi Putra bagi mengurangkan ketidaksamarataan antara kaum. Bagi tahun 2021, sebanyak RM11.1 bilion disediakan, iaitu tambahan RM3.1 bilion berbanding tahun sebelum ini. Antaranya, sejumlah RM6.5 bilion diperuntukkan untuk menyediakan akses pendidikan berkualiti kepada institusi Bumi Putra seperti MARA dan UiTM bagi menjalankan program khusus termasuk pendigitalan pembelajaran TVET dan menaik taraf program peringkat sijil ke diploma. Manakala, bagi melonjak dan memperkasa usahawan Bumi Putra, sejumlah RM4.6 bilion disediakan untuk tujuan berikut. Pertama, RM510 juta bagi tujuan pembiayaan kepada PKS dan PKS Mikro Bumi Putra ya, melalui Tekun dan PUNB. Kedua, RM800 juta melalui program peningkatan keupayaan oleh Bank Pembangunan Malaysia dan SME Bank. Ketiga, RM2 bilion diperuntukkan bagi membantu pembiayaan PKS Bumi Putra melalui Syarikat Jaminan Pembiayaan Perniagaan atau SJPP. Dan keempat, RM1.3 bilion untuk pelbagai program peningkatan kapasiti termasuk pembangunan profesional, dana kemakmuran Bumi Putra serta program atau projek khusus untuk Bumi Putra. Strategi kedua adalah untuk membangun sebuah keluarga Malaysia. Apalah maknanya keluarga Malaysia tanpa inisiatif menyeluruh buat segenap lapisan masyarakat tanpa mengira bangsa, agama, usia, jantina dan wilayah? Bajet 2022 memastikan agenda pemerkasaan Bumi Putra terus diberi keutamaan dalam usaha untuk merapatkan jurang antar kaum di negara ini. Untuk itu, sejumlah RM11.4 bilion disediakan bagi melaksanakan pelbagai inisiatif di bawah payung pembangunan Bumi Putra. Daripada jumlah tersebut, RM6.6 bilion disediakan bagi kemudahan pendidikan buat anak-anak Bumi Putra, antaranya di bawah MARA, UiTM dan Yayasan Peneraju. Peruntukan ini disediakan untuk pinjaman pendidikan, menaik taraf program sijil ke diploma, selain usaha melahirkan profesional dalam kalangan Bumi Putra di bidang perubatan kejuruteraan dan kewangan. Manakala sebanyak RM4.8 bilion pula adalah untuk melaksanakan pelbagai program peningkatan kapasiti dan pembiayaan perniagaan di bawah Perbadanan Usahawan Nasional Berhad, Tekun Nasional dan Dana Kemakmuran Bumi Putra. Sebagai usaha meningkatkan pelibatan syarikat anchor dalam membangunkan vendor Bumi Putra tempatan, potongan cukai dua kali bagi perbelanjaan operasi yang layak dinaikkan sehingga RM300,000 kepada sehingga RM500,000 dan dilanjutkan bagi tempoh 5 tahun sehingga 31 Disember 2025. Akhir sekali, bagi menggalakkan penyertaan belia Bumi Putra dalam melaksanakan projek-projek berskala kecil perolehan kerajaan, sebanyak RM200 juta akan disediakan. Sebagai tambahan, kerajaan melalui CIDB akan mewujudkan accelerator program khusus kepada kontraktor belia G1 hingga G4 melalui kursus peningkatan kapasiti dan on-the-job training dengan peruntukan RM10 juta. Datuk Yang di-Pertua,